Dalam pada itu, polis Johor menahan dua lelaki berusia 39 dan 48 tahun kerana memiliki selaras senapang patah buatan sendiri dan 6 butir peluru jenis 12 bore dalam satu sekatan jalan raya di Jalan Kempas Baru, Johor Baru semalam. Suspek mendakwa menggunakan senjata api itu untuk tujuan memburu khinzir. Ketua Polis Johor, Datuk Wan Ahmad Najmuddin Muhammad berkata siasatan mendapati suspek tidak mempunyai rekod jenayah lampau dan hasil ujian saringan air kencing negatif. Jadi kita masih meneruskan siasatan ke atas mereka kerana kita tidak mahu mereka ini terlibat dalam penjualan ataupun pembuatan senapang-senapang buatan sendiri. Kedua-dua suspek direman selama 4 hari bermula semalam untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 8 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971 atau Seksyen 8-A Akta Senjata Api 1960. Sabit kesalahan boleh dihukum penjara tidak melebihi 7 tahun atau denda melebihi RM10,000 atau kedua-duanya sekali. Dalam kes berasingan, seorang lelaki berusia 33 tahun ditahan di sebuah kafe di Kilometer 9 Lebuh Raya Segamat, Kuantan kemarin. Sepucuk pistol bersama 17 butir peluru dan selaras senapang patah beserta 20 butir peluru penabur, 12 bor turut ditemui. Siasatan mendapati kenderaan Audi A3 dinaiki suspek merupakan kenderaan lupus Singapura dan menggunakan nombor pendaftaran palsu didaftarkan atas sebuah proton persona. Hasil semakan, suspek tiada rekod jenayah lampau. Bagaimanapun, hasil ujian saringan air kencing positif dadah.